Cawan logam ni rendah daripada yang cawan plastik. Maksudnya awak keliru dengan ramalan awak. Ramalan awak kata apa? Cawan logam bukan cawan paling panas. Okey, memang kita rasa panas. Panas ni menunjukkan okey, hampa tu diserap daripada air tadi. Air tadi maksudnya air panas tadi dia dah terbebas hampa, dia pergi dekat cawan tu. Yang awak record suhu tu suhu apa sebenarnya? Suhu cawan ke suhu air? Suhu air. Memang air dia kena rendah lah. Kan? Jadinya cawan logam ni dia membenarkan hampa tu bebas dengan apa? Dengan banyak. Anda kata cawan bukan logam? Dia kurang juga. Dia kurang. Tadi yang membenarkan yang kata lawan ni? Mengganggu apa? Tidak membenarkan. Tidak membenarkan atau menghalang. Dia menghalang hampa sebab itulah. Sekarang kita dah sampai kepada fasa kita nak reka bentuk. Kita nak reka tajuk ataupun subtopik kita dah belajar. Jadi sekarang setiap kumpulan akan dibekalkan dengan Cikgu Fahni sebagai radas yang wajib. Nah, maksudnya semua kumpulan dapat, iaitu satu mortar dan satu tip. Ya? Dan dengan menggunakan alat ini, kamu akan cipta satu termos. Termos kamu tahu maksudnya satu alat yang dapat bagi air panas itu daripada maksudnya suhu air panas tu kekal panas, betul tak? Termos. Faham tak termos? Kan? Jadi kamu kena reka cipta termos yang mana termos itu dalam tempoh jangka masa yang lama pun termos kamu tu masih lagi dapat mengekalkan rasa panas. Termometer boleh masuk lah. Kan dia pun hampa. Kita ikut kelas masa belakang tamat. Sila hantar produk tempat bawa ke hadapan. Sekarang
Okay, next. Termos ni bahan yang digunakan untuk mengekalkan suhu air macam mana saya tak tahu. Memang tak tahu macam mana alat tu, bahan dia yang digunakan untuk mengekalkan bahan apa suhu air. Tapi sekarang saya dah tahu dah apa suhu apa bahan yang mengekalkan suhu air dan mengurangkan suhu air dengan cepat. Sebagai contoh, bahan penebat haba dapat membantu mengekalkan suhu air macam kapas, kain tuala dan lain-lain. Aktiviti buat termos ni memang membantu saya memahami perkara ini. Itu juga. Siapa rasa menarik buat benda ni? Sebab siapa tak percaya dengan bahan-bahan ni boleh jadikan termos. Lepas tu, kami tak jangka pun dengan bahan-bahan yang kita semula ni boleh jadikan termos. Lepas kami buat aktiviti ni, terbuktilah bahawa dengan bahan-bahan kita semula ni boleh dijadikan termos. Bagi saya, program memang sangat faedah lah. Terutama pada pelajar-pelajar yang nak belajar dan
macam susah-susah nak belajar dengan guru-guru dan semua ni. Program macam first dia mudahkan kita untuk pelajari bab-bab tentu dengan lebih mendalam dan lebih senang untuk difahami. Secondly, program ni dia dapat mengukur nilai kerjasama antara rakan. Macam apa, contoh macam setiap seorang main peranan untuk bangunkan binaan tu ya, yang kita termos ya. So bagi saya program ni agak baiklah untuk semua guru-guru pelajar-pelajar.